Kenapa ni? Ikut kau, kita pergi sarapan. Aku nak pergi Kelantan ni. Yelah tu balik Kelantan. Okey, jom. Boleh. Kita sarapan dekat Kelantan ini hari. Benda agama ni bukan boleh buat main-main. Hiburan tu melalaikan. Haram tu, haram. Ya, itu Pak Yud. Kobe pula lah. Laga ayam judi haram tu. Menyiksa binatang lagi. Naung sumilah min galik. Ya? Betul. Muglik ni kan nama je. Ada luar. Ustaz main gajah ke apa ni? Katanya benda-benda mak yung ke apa ni syirik. Mokjo, lapa, nasi! Kau cakap siap pun boleh. Weh. Ha, dia orang faham. Be. Bui ubek domam. Tooh.